Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar murid-murid tahun 4? Cikgu ucapkan selamat datang ke kelas pendidikan kesenian elemen muzik bersama Cikgu Shima. Sebelum itu, seperti biasa, jangan lupa untuk tekan butang like dan butang subscribe untuk mendapatkan video-video pengajaran cikgu yang terbaru. Pada hari ini, murid-murid akan belajar berdasarkan standard kandungan 4.1 iaitu membaca dan menulis notasi muzik. Dan standard pembelajaran 4.1.3 iaitu menulis nilai not dan tanda rehat. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah pada akhir pengajaran dan pembelajaran, murid-murid dapat menyelesaikan operasi asas tambah, tolak dan tarab berdasarkan nilai not dan tanda rehat semi brief, minim, crochet dan quaver dengan betul. Baiklah murid-murid, sebelum kita memulakan sesi pembelajaran pada hari ini, suka untuk cikgu bersama-sama dengan kamu membuat sedikit ulang kaji berkenaan dengan not dan nilai detik yang telah kamu pelajari sebelum ini. Kamu masih ingat lagi not ini? Ini ialah not semi brief dan ini ialah not minim. Ini ialah not crochet dan yang terakhir ialah not quaver. Semi brief, minim, crochet dan quaver. Semi brief, minim, crochet dan quaver. Empat not saja. Not semi brief bernilai 4 detik, minim bernilai 2 detik, crochet bernilai 1 detik dan quaver bernilai 1/2 detik. Ini ialah keempat-empat not yang telah kamu pelajari sebelum ini. Baiklah murid-murid, sekarang cikgu akan bimbing kamu bagaimana untuk mengenal tanda rehat bagi not semi brief, minim, crochet dan quaver. Ini ialah not semi brief dan semi brief bernilai 4 detik. Tanda rehat bagi not semi brief ialah berbentuk seperti topi yang terbalik. Ini pula ialah not minim yang bernilai 2 detik dan untuk not minim, tanda rehatnya ialah berbentuk topi. Dan untuk not crochet yang bernilai 1 detik, tanda rehatnya berbentuk yang pertama seperti nombor 2 tulisan bahasa Arab dan juga bentuk seperti ini, seperti kilat. Untuk not crochet mempunyai 2 bentuk tanda rehat. Dan untuk not yang terakhir iaitu not quaver yang bernilai 1/2 detik, tanda rehatnya ialah seperti ini, seperti nombor 6 dalam tulisan bahasa Arab. Sekarang, cikgu ulang sekali lagi tanda rehat untuk keempat-empat not ini. Untuk not semi brief yang bernilai 4 detik, tanda rehatnya seperti topi terbalik. Untuk not minim, berbentuk seperti topi. Untuk not crochet, terdapat 2 bentuk tanda rehat. Tanda rehat yang pertama seperti nombor 2 dalam tulisan bahasa Arab dan berbentuk seperti kilat. Dan untuk not quaver,
Tanda rehatnya ialah seperti nombor 6 dalam tulisan bahasa Arab. Baiklah murid-murid, sekarang cikgu ingin membuat satu kuis bijak muzik, bijak matematik. Ha, dalam muzik pun ada matematik tau. Jadi, apa yang kita akan buat sekarang ialah kamu perlu menambah ataupun mencari hasil tambah bagi not-not ini. Cuba perhatikan soalan yang pertama. Crochet tambah crochet. Crochet tambah crochet. Crochet bernilai 1 detik tambah 1 detik. Jawapannya ialah 2. Untuk soalan yang kedua, semi brief tambah minim tambah crochet. Semi brief bernilai 4 detik, minim bernilai 2 detik, manakala crochet bernilai 1 detik. Jadi, jumlah semi brief tambah minim tambah crochet iaitu 4 tambah 2 tambah 1, jawapannya ialah 7. Dan untuk soalan yang terakhir, minim tambah minim. Minim bernilai 2 detik tambah 2 detik, jawapannya ialah 4. Jadi, dalam muzik ada matematik. Seronok bukan? Sekarang, kita teruskan dengan kuis bijak muzik, bijak matematik yang kedua. Untuk kali ini, murid-murid perlu mencari hasil tolak tanda rehat ini. Mari kita perhatikan soalan yang pertama. Soalan yang pertama, tanda rehat topi terbalik tolak tanda rehat topi. Topi terbalik mewakili not semi brief dan topi mewakili not minim. Semi brief tolak minim. Semi brief bernilai 4 detik, tolak minim bernilai 2 detik. Jadi 4 tolak 2 sama dengan 2. Untuk soalan yang kedua, semi brief tolak semi brief. Semi brief bernilai 4 detik, tolak 4. Jadi jawapannya 0. Dan soalan yang ketiga, semi brief tolak. Ha, ingat, apakah tanda rehat bagi bentuk yang seperti kilat ini? Ianya adalah tanda rehat crochet. Jadi, crochet bernilai 1 detik. Jadi, untuk soalan yang ketiga ini, semi brief tolak crochet. Semi brief bernilai 4 detik tolak 1 sama dengan 3. Mudah bukan? Kalau mudah, mari kita ke soalan yang seterusnya. Kali ini, untuk kuis bijak muzik, bijak matematik, murid-murid kena mencari hasil darab, not dan juga tanda rehat. Okey, kita teruskan dengan soalan yang pertama. Soalan yang pertama ialah minim darab crochet. Minim darab crochet. Minim bernilai 2 detik, crochet bernilai 1 detik. Jadi 2 darab 1 sama dengan 2. Untuk soalan yang kedua, minim darab minim. 2 darab 2. 2 darab 2, jawapannya ialah 4. Dan soalan yang terakhir, topi terbalik mewakili not adalah tanda rehat bagi not semi brief. Semi brief darab minim. 4 darab 2. 4 darab 2, jawapannya 8. Ha, tak susah sebenarnya. Ingat, dalam muzik pun ada matematik tau.
Baiklah, itu sahaja pelajaran kita pada hari ini. Selepas menonton video pengajaran cikgu ini, murid-murid sudah tahu yang pertama, kamu sudah tahu tentang not, nilai not dan tanda rehat bagi not semidif, minim, crochet dan quaver dengan betul. Dan yang kedua, kamu sudah tahu bagaimana untuk menyelesaikan operasi asas matematik berdasarkan nilai not dan tanda rehat semidif, minim, crochet dan juga quaver. Cikgu harap kamu seronok belajar muzik pada hari ini. Semoga kita berjumpa lagi pada sesi pembelajaran yang akan datang. Ingat murid-murid, kita masih lagi belum menang. Duduk rumah, jaga diri. Jumpa lagi. Bye! Like, comment, share, and subscribe.